بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا الكريم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل نقدة باللسان لساني يفقه قولي بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامات من, من شر ما خلق اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجدام ومن سيء الاسقام وصلى الله على سيدنا محمد wa ala ali Sabar kau salam alhamdulillah fi al. Yang saya hormati ustaz pengacara majlis, yang saya hormati uh, surau uh, Salih Allah Syed Muhammad, surau Al-Istiqamah, uh, surau Al-Istiqamah, Seksyen 6, Bandar Rincing, Semenyih, Selangor, uh, Salih Allah Syed Muhammad. Surau, seluruh, seluruh aliran kuasa, tuan-tuan imam, pegawai-pegawai surau, para setizah, alim ulama, ibu-ibu ayah, ayah tuan-tuan perempuan, sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati sekalian, alhamdulillah. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah. Tuan-tuan, saya tengok tuan-tuan macam nak baca Yasin pada Jumaat. <laughs> saya sebenarnya cerita-cerita. Tadi saya tengok dekat dalam Facebook sempat ramai tadi ni, tadi pukul 4 petang ni. Kita tengok saya jarang untuk tengok tapi sajalah tengok. Tengok sad, macam mana surau al-istiqamah tu. Oh, so, isteri saya tu tengok tengok. Saya perasan satu duduk tengok video-video tu, gambar-gambar tu. Tuan-tuan suka duduk sana kat dinding. <laughs> pesan, <Pasien>, pesan. <pasien. laughs> Memang takut roboh ke apa ke? <laughs> Jadi, kalau tak ada keberatan tuan-tuan, saya ingat tolong tuan-tuan isikan penuh-penuh bagi depan sini. Sebab saya tengok perempuan tu, orang muslimat bersempit sangat. Kesian dekat depan Jadi, tuan-tuan, kosongkan ruang belakang tu sikit, saya nak bagi depan keluar sikit meja belas tu. Boleh tak muslimat keluar sikit? Okey tak okey, tak mau. Tak mau. Nak duduk situ, nak duduk macam tu. Ah, uh, tu tempat depan main depan lagi, depan, depan. Isi banyak air seorang dekat sini. Kita bagi ruang belakang tu sikit bagi muslimat kesian dia pun. Dia macam sadin dekat belakang tu. Mai lagi, mai lagi. Main yang apa abang belakang tu depan sikit bagi bagi ruang sikit muslimat lagi campur depan. Ah. Uh. Mai ni banyak lagi, kosong ni. Ni. Eh, mai mai mai. Mai duduk tepi ni, tepi ni. Ha bagi bagi ruang belakang tu kat muslimat. Abang-abang yang belakang kamera belakang ni Abang mai depan sini. Bagi situ kat sini. Ha. Yang belakang kamera abang baju biru ni abang mai sini. Muslimat asal lega tak? Rasa macam boleh nafas? ya alhamdulillah. Alhamdulillah, masih banyak alhamdulillah. Dalam alas ni saya saya jadi ni apa ni saya Syamsul Muhammad di Pagi tu? Speaker, speaker Dewan Rakyat. Eh, tuan-tuan semua yang alih yang berhormat, kena dengar lah cakap saya. Saya suruh duduk, tuan-tuan duduk. ah eh? Saya suruh duduk, saya tak puas dia, saya suruh tuan-tuan keluar. ah <laughs> ah ha? ha. Ini kita uh, kerajaan perpaduan, tuan. <laughs> kerajaan tak ada pembangkang. <laughs> Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah SWT. Tuan-tuan, kita nak masuk bulan Ramadan. dah eh? Tajuk yang saya tengok kat banner tu, tajuk dia fitnah media, media sosial. Dan saya ingat patut pun, apa kaitan media sosial ni dengan dengan nak masuk Ramadan ni memang banyak sangatlah kaitannya. Sebab dia bila kita nak masuk bulan Ramadan, dia antara perkara sallallahu alaihi wasallam yang kita kena perbanyakkan dan kita membuat persiapan dan persediaan ialah untuk kita rebut sebanyak-banyaknya ganjaran pahala dan kebaikan. Ni Ramadan yang nak main ni Allah nak bagi kat kita ni tuan-tuan sekalian subhanallah. Satu tempat dan satu waktu Yang tuan-tuan kena rebut Sungguh-sungguh Balik sekejap lagi ni, bukan balik saja-saja Saya nak tuan-tuan balik lagi Dengan satu keazaman yang Ramadhan Kali ni tuan-tuan nak buat Ramadhan ni sungguh-sungguh Sungguh-sungguh Dah dah cukup, kita dah buat main Kita dah main banyak dah dalam Ramadhan-Ramadhan Yang lepas Itu, tuan -tuan. Orang bersungguh-sungguh Nak rebut 30 hari Untuk buat ibadat banyak-banyak Terawih tiap-tiap malam tak mau tinggai. Kita baru setahun dua ni je yang mula duduk bersungguh-sungguh sikit dengan Ramadhan. Sedangkan tahun 4-5 tahun lepas kita ni buang macam tu ya. Sibuk kita dengan tak apa-apa. Kita bersungguh. Jadi kali ni saya nak sekejap lagi tuan-tuan balik sekejap lagi balik dengan satu gaat zaman. Paling tidak ni yang duduk depan saya ni yang ramai-ramai ni selain saya ramai-ramai alhamdulillah. Tiga ribu adalah Alhamdulillah. <laughs> Campur dengan malaikat semua. Kasut-kasut, selipar semua tu adalah tiga ribu Alhamdulillah. Paling tidak tuan-tuan yang dua ada ni. Ni yang duduk depan saya ni. Nak balik nanti. Ramadhan kali ni aku nak buat sungguh-sungguh. Dah cukup-cukup dah aku main-main dengan ramadhan ramai lepas. Mula-mula Ramadhan kali ni jadi Ramadhan yang paling baik dalam hidup kita. Allah bagi dekat kita ni media sosial. kita duduk zaman ni. Zaman yang kita yang orang dulu tak pernah jangka kita akan hidup dengan suasana kita dengan dengan handphone kita ni. Dulu-dulu saya ingat waktu saya umur 11 tahun, 12 tahun, telefon bunyi dekat rumah kakak saya, saya takut nak pergi angkat sebab saya tak tahu nak buat macam mana. Panik, bunyi kering-kering dekat tu. Waktu tu tahun 87, 88. Dia, dia kira lah umur saya apa tu. <laughs> kan? Waktu tu bunyi telefon tak mahu angkat Tak tahu. Tak tahu nak angkat, nak buat macam mana, tak tahu. Sebab di kampung kita tak ada telefon. Tak nak. Salih Al-Azim Muhammad. Apatah lagi yang jenis yang macam ni. Cakap tak ada orang. Cakap tak ada tali. Lagi pelik. Kan? Lah ni kita sebuah daripada sini, kita boleh cakap dengan sahabat-sahabat kita yang buat umrah live depan. Dia duduk kat depan Kaabah dia kata, ah, ni aku duduk depan Kaabah ni. Aku sedang tawaf ni. Tawaf ni. Ah dan apa-apa uh, sampaikan doa. Ya Allah, ya Allah kau ni pusing-pusing <laughs> Dia tu pula doa sama macam dia duduk kat depan Kaabah. Tuan-tuan sekalian, kita dah sampai ke tahap yang macam tu. Media sosial ni dah kita ni duduk dia panggil borderless. Kita dah tak ada sempadan. Ada kebaikan, ada keburukan. Nombor satu, kita tengok kebaikan dulu. Kebaikan kita punya media sosial. Nombor satu, kita mudah untuk menyebarkan kebaikan. Tuan-tuan ada handphone. Tuan-tuan gunakan dia untuk saya sebarkan kebaikan. Nabi SAW sebut, Man dalla ala khair falahu mithlu ajri fa'ilih. Siapa yang tunjuk satu benda kebaikan, maka pahala baginya seperti mana dia melakukan. Dalam sebuah riwayat yang lain, Man da'a ilal huda kana lahu minal ajri min ujuri man tabi'a min ghairi an yang qusa min ujurihim syai' Atau kama kala Rasulullah SAW. Siapa yang tunjuk satu jalan kebaikan, satu jalan aja kebaikan, bukan dia suruh buat lagi. Dia tunjuk jalan kebaikan tu. Maka pahala baginya seperti mana dia melakukan dan tidak dikurangkan walaupun sedikit. Faham tu kan? Macam malam ni, kita main kuliah malam ni. Saya dapat poster-poster ni. <coughs> tadi petang, pagi tadi saya dapat poster ni. Saya post poster ni dekat dalam Facebook saya, dalam Instagram saya. Dan entah berapa ribu orang yang tengok. Berapa ribu orang yang tengok poster tu semua orang yang tengok poster tu dia telah dapat jalan untuk dapat hidayah. Jalan untuk dapat hidayah tu maksud macam kalau nasi tu, pinggan nasi tu dah letak depan dia tunggu dia nak ambil makan aja. Faham tak ni? Jalan tu dah ada dah. Kalau dia sambut hidayah tu, dia sambut dia tu. Dia start kereta, dia mai, maksud dia telah menyambut hidayah tu. Tapi orang yang nak sambut hidayah tu dia ada dua. Satu orang dia dapat dah jalan hidayah, dia nak pergi satgi dia ada dua dia perlukan satu benda satu benda ni nama taufik taufik dia bagi taufik dan hidayah <coughs> dia dapat taufik dapat taufik ni maksud apa Allah permudah dia untuk dapat kebaikan tersebut sebab bukan semua orang dapat jalan hidayah tapi dia mampu untuk sambut hidayah benda lagi ada orang pula dapat jalan hidayah dan dapat taufik tapi dia pula tak mau sambut taufik tu Contoh. Ada orang dapat poster. Poster tu. Tajuk malam ni, tajuk apa, apa, apa sebagainya. Tempat lokasi ceramah sebagainya. Tapi dia duduk dekat lu kedah. So dia nak pergi tu, mustahil lah nak pergi. Macam mana nak pergi, dia tak boleh nak pergi. Dia pun ada urusan apa semua sebagainya. Jadi sebablah dia dapat jalan tu. Tapi dia tak mampu untuk pi. Ada orang yang kedua pula. Dia dapat yang tu. Dia duduk dekat kat sini. Dia duduk dekat kat sini. Sana ada Muhammad. Ada orang dia duduk dekat sini tapi dia sakit, dia tak boleh pergi. Ataupun ada urusan dia yang dia tak boleh nak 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 nak, nak sambut. Tapi ada orang yang dia tak sakit. Dia dapat, dia tak sakit. Dia ada kenderaan. Rumah dia dekat dengan tempat tu. Tapi dia memilih untuk tidak menyambut taufiqullah. Dia sendiri pilih untuk dia tak sambut. Faham tak faham? Banyak tuan-tuan yang kita panggil, dia panggil sambut taufik, sambut tak sambut ni. Tuan-tuan pernah dah naik kereta, satu hari, kita ni jenis orang masjid. Orang yang nak jadi orang masjid dan orang yang sedang bermuhad, bermujahadah untuk jadi orang masjid. Kita lah kita. Faham tak ni? Kalau kita masuk azan waktu tu, kalau boleh nak pi masjid, rasa hati tu nak pi masjid tapi tak pi tak pi tak tahu lagi. Tapi rasa nak pi tu, rasa nak solat jemaah tu, rasa macam tak mau tinggal semua jemaah tu ada kat kita. Betul tak kita macam tu tu? Ngaku pilah ni kalau tunjuk Ha <laughs> ni ngaku pilah ya Ustaz. Adalah ada perasaan tu bermaksud Waktu kadang-kadang orang yang nak macam ni Allah akan pemudah pemudah urusan tu kadang dia. Ini kita elok dia dia nak pergi masjid dan dia suka sembahyang kat masjid, dia suka main jemaah. Elok sampai depan masjid azan bunyi bunyi azan. Dia lalu dia bukan nak pergi masjid tu, dia nak pergi mana mana lah. Elok sampai depan betul masjid azan bunyi. Kalau dia kona aja pergi masjid tu, dia dapat semayang berjemaah, dia dapat berawal di masjid, dia dapat pala i'tiqaf, dia dapat berawal di masjid, dia dapat sunat qabliyah. Faham tak? Kalau dia terus kona kan eh? Tapi dia mai satu bisikan. Bisikan ni kata apa? Ini baru azan bang. Depan sana ada satu masjid lagi, sempatlah. Ni baru azan. Ini eh, komah kat sana, sempat lagi. Ni jauh lagi jalan ni kalau berhenti awal sangat nanti ambil masa kita ni jauh lagi perjalanan kita ni kalau kita pergi depan sikit lagi azan kat sana oh lagi iqamah kita singgah semaya, okey dah dia bisik kat kita dia suruh kita buat macam tu tahu bisik siapa tu syekh syekh syekhtan nama dia kita pun kata apa kat dia yes boss baik boss kita dah kita pun terus pergi sampai depan sampai sampai depan betul-betul iqamah Akbar. Allah Akbar. Dia bisik kita apa? Dia kata, bos, ini baru kumat, bos. Depan sana, ni ada satu masjid lagi. Kalau lajak pergi depan sikit lagi tu, dekat sana lagi. Kalau dapat tahiyat akhir dengan tu imam pun, Allah li syurga dah. Kawan-kawan, berapa -kawan, ramai lagi yang tak pergi masjid. Han nak pergi masjid tiap-tiap hari dah. Di sebelah rumah tu langsung tak nak pergi, dia siap syarah kita lagi. Kita pun kata apa? Yes, bos. Kita pun pergi lajak depan sikit. Elok-elok sampai sana, tengok-tengok orang bagi salam dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia kata apa? Allah tak apa niat pun dapat pahala dah. Ni kata, dah lain dah ya, balik semuanya ke rumah. Faham tak ni? Yang awal yang azan tu siapa yang susun kita sampai depan masjid azan tu siapa susun? Allah yang susun sebab dia nak bagi kebaikan ke kita. Tapi kita yang tak mau sambut. Terjaga pukul 4.30 pagi. Allah bangunlah kejut. Kejut kita untuk bangun. Waktu tu waktu doa. Waktu kita nak pergi, at least dua rakaat semayang. Kalau tak boleh nak dua rakaat semayang, buat angkat tangan doa hang tu banyak sangat masalah. Duk mengadu, merintih, jumpa orang tu, beritahu, jumpa orang ni, beritahu. Nah, kejut time ni. Time ni time, time untuk kamu doa. Yang zilu rabbana tabarak wa ta'ala fi kulli laylatin ila samik dunia. Allah turun ke langit dunia waktu tu. tu. Bila tu? Sepertiga akhir malam tu. Mayadu'uni fastajiblahu. Siapa yang berdoa padaku, aku nak aku nak makbulkan doa dia. Wa may yas'aluni Siapa yang nak minta apa-apa ya Allah, nak minta apa-apa. Aku nak bagi waktu tu. Wa may yastaghfiruni. Siapa yang nak minta ampun dosa-dosa dia. Aku nak ampun dosa dia waktu tu. Bila tu? Sepertiga akhir malam tu. Kita duk mengadu ke orang kita ni banyak dosa. Kita duk mengadu ke orang kita ni banyak masalah. Allah kata duk mengadu ke orang buat apa? Aku kan ada. Ha? Salih Al-Zaman. Fa'izaz ta'anta fa'sta'in billah. Kalau kamu nak minta apa-apa, minta kepada Allah kata kata Nabi SAW kepada Allah Mas'ud radhiyallahu anhu uh, kata uh, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu kamu ni minta apa minta kepada Allah kita duduk cerita kat orang buah dalam Facebook mengadu kat orang selain Azim Muhammad tadi saya, saya tunjuk tadi ni suami dia cakap dia duduk cerita kat dalam Facebook buat saya macam ni buat cerita duduk cerita kat TikTok cerita buat apa orang kali tolong orang buat kita mengadu kat siapa mengadu kat Allah tolak Allah kejut kita pukul 4.30 setengah pagi, pukul 5 pagi. Paling tidak angkat tangan. Ya Allah, ya Allah. Paling tidak, ya Allah. Tolong usah aku ni. Aku ni tak tahu macam mana. Tangan aja, angkat tangan doa je. Angkat tangan doa je. Kita bila terjaga tengah malam, kata Nabi SAW. Saya cakap bila kamu terjaga tengah malam. <tuh> lalu kata macam empat benda. Subhanallah Allah, Alhamdulillah. Wa la, macam mana? La ilaha illallah, wa daulah la lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhayyu wa mitu wa ala kulisya'in qadir. Subhanallah alhamdulillah wala ila ila Allah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billah. Rabbighfirli. Empat benda ni. Rabbighfirli. Lepas tu angkat tangan. Bila dia berdoa kepada Nabi SAW, maka Allah akan makbulkan doa dia. Ha, sebagai seorang mukmin. Kalau dia solat, maka Allah akan terima solat dia. Allah Allah tak Nabi tak kata syarat bangkit mayang. Angkat tangan doa pun madai dah untuk dia. Tapi kita terjaga kan buat sengah kita buat apa? Kita pergi kencing. Lepas tu ya oleh sendit lah tuan-tuan. Opalah. Opal kita ni. Sama ayat tu sudah tunjuk soleh sangat lah tuan-tuan. Opal kita ni. Allah Rabbi tuan-tuan Itulah kita. Banyak benda, banyak benda yang kita nak kita Allah bagi kat kita ni. Semua jalan-jalan kebaikan, jalan-jalan. Mudah je untuk kita buat baik. Mudah je untuk kita buat baik. Tapi kita yang tak mau sambut kebaikan. Bahkan kadang-kadang kita yang tolak kebaikan tu, aku tak mau lah. Aku tak mau lah. Faham ni? Lepas tu di antara kebaikan yang Allah bagi kat kita ni, jalan-jalan kebaikan dan kemudahan yang Allah bagi kita ni, Ramadan. Ramadan. Ni dah berapa hari nak masuk Ramadan ni? Berapa hari tuan-tuan? Berapa? Oh, nampak macam berlaku khilaf di kalangan ulama' ke <laughs> mau 4 hari. 4 hari ya. Us uh, Saya tak you know. Babah Sri. Lima bulan. tu ya khilaf sungguh nampak. Betullah lah, tengok nak bulan ustaz kata. 4 5 hari lagi. Agak-agak sampai tak kita ni? Insya-Allah. insya Allah, kuatlah babah -bab yang macam tu. Takut kita kan, takut tak sampai ada orang lagi sari lagi nak masuk Ramadan ni, tak sampai dah. Ta. Hmm. Ramadan ni waktu Allah bagi kat kita kekuatan yang kita tak tak tak, tak pernah terfikir kita mampu untuk buat macam tu. Ni malam ni lepas-lepas sembahyang Isyak lagi, sebab tu imam buat pengumuman. Tuan-tuan sekejap lagi lepas kita sembahyang Isyak lagi, kita akan sama-sama sembahyang lepas ba'diyah dua rakaat, kita akan buat sunat uh, hajat dua rakaat. Sebelum kita buat sunat hajat, kita buat dulu sunat taubat dua rakaat, kira ada empat. Kita buat di enam. Lepas tu kita akan masuk nak tasbih tuan. Kita akan masuk nak tasbih jadi empat rakaat. empat, enam, lapan, puluh. Lepas tu kita akan tutup dengan sunat witir tuan. Tak sempat tu imam kata assalamualaikum dia start wudu pula boleh. kita tak ada kekuatan tu. Tapi bila kita masuk Ramadan kita punya kekuatan yang sangat hebat. Tuan-tuan, Salih Azim Muhammad. Dan Allah bagi dekat kita siapa yang menyambut taufik tu, menyambut jalan-jalan kemudahan kebaikan yang dia buat tu Allah akan bagi ganjaran pahala yang sangat banyak ke dia. Masuk Ramadan lagi banyak pahala, masuk Ramadan sedekah dia jadi banyak pahala, ibadat dia banyak pahala, qiamullail dia banyak pahala, semua jalan-jalan kebaikan tu dapat kat dia. Tahu di antara orang yang dapat tumpang pahala dia siapa? Orang yang tunjuk jalan kebaikan. Awal tadi ni. Orang yang buat poster keluar tu. Ni kita cerita, saya duduk cerita tuan-tuan masuk Ramadan nanti jangan tinggal semayang berjemaah walaupun satu semayang. Jangan tinggal. Ugi sangat kalau tuan-tuan tinggal semayang berjemaah dalam bulan Ramadan. Antara 70 dengan 1890 tuan-tuan nak pilih yang mana? Tuan-tuan main depan saya, saya kata ni ni 70 ringgit, yang ni 1890 ringgit. Tuan-tuan agak tuan-tuan nak ambil yang mana? Ambil yang 1000 kalau ambil 70 ringgit tu pun nak nak kata bodoh, saya ikut orang marah. Kata tak apa nak cerdik lah. Tak apalah Ustaz, saya ambil 70 dah lah. Ni betul-betul kalau kata. Minta kerja gaji. Saya nak offer gaji antara 2000 dengan 4000 Kawan tu nak mana gaji? Saya nak 2000 sudah lah. Dia kata tak apa nak kerja lah. Dia tak apa nak cerdik dan sebagainya. Dia lah kan. Tuan-tuan semayang sorang-sorang 70 kali ganda. Tuan-tuan semayang berjemaah, kali pula dengan 27 kali ganda. 1890 kali ganda Satu semayang yang tuan-tuan buat Dalam bulan Ramadhan Kali 70 kali ganda Tuan-tuan semayang 30 hari Dalam bulan Ramadhan itu Nilai 30 hari itu Macam tuan-tuan semayang 5 tahun 8 bulan 30 hari semayang saja Macam 5 tahun Kalau 10 tahun kita dah semayang Dah 50 tahun semayang yang kita buat Dalam bulan Ramadhan saja Umur dah 40 Dah 30 tahun yang lepas kita balik Tuan-tuan, kali setiap tu lima tahun, lima tahun, lima tahun, lima tahun. Tapi kalau tuan-tuan semayang berjemaah, bukan 30 hari. Satu semayang tu nilai dah lima tahun dah. Satu semayang tu. 1,890 bahagi 360. 5.2. Lima tahun, dua bulan. Semayang yang kita buat satu aja cara berjemaah. Kalau kita buat selama 30 hari, nilai dah 150 tahun. Hanya satu Ramadan saja. Tak faham, tak faham duduk cerita apa ni. ha? Boleh faham, boleh faham lah. Keluar kalkulator, berasap-rasap kalkulator dia kira. Jadi tuan-tuan pun jadi semangat ni. Masuk-masuk Ramadan, tuan-tuan buat sungguh-sungguh pahala. Tuan-tuan buat sungguh-sungguh nak kejar pahala tu. Tak tinggal walau satu pun pahala daripada salih asyam. Eh, satu pun daripada semayang yang tuan-tuan buat. Melainkan secara berjemaah. Tuan-tuan tahu tak siapa yang tumpang pahala dia? Tahu tuan-tuan, -tahu, tahu tak siapa yang tumpang pahala tuan-tuan banyak Allah? Tahu kawan yang dia share poster kuliah malam ni, yang poster tu sampai kat tuan-tuan, tuan-tuan tengok, oh ada kuliah malam ni. Tuan-tuan mai duduk, tuan-tuan dengar ilmu tu, lepas tu tuan-tuan beramal dengan ilmu tu, tu pahala sampai kat kawan yang share tu. Banyak tak pahala dia? Banyak. Tu kepentingan media sosial tu. Tu tak kira lagi kawan yang tolong duk jaga tengah malam semalam duk buat ni. Eh? Siapa buat puasa tu cuba angkat tangan. Tu imam buat sendiri. Banyak pala tu imam. Bagi lah orang lain sama. <Gmile> dia dia nak kongkur semua. Dah <gulang> sekali. Ha? Upah orang pula. ha. ha. Jadi subhanallah sibat. Tu kepentingan dia. Tuan-tuan kongsikan kebaikan, ajak orang untuk buat baik. Gunakan, manfaatkan media sosial dengan sebaik-baiknya. Tak salah. Saya duduk, -duduk sembang kita dengan ni mama. Eh, seronok agaknya. Macam mana keadaan dia kalau tak ada WhatsApp, tak ada Facebook? tuan boleh ingat kalau tuan-tuan tak ada Facebook? Tak ada Facebook, tak ada WhatsApp, tak ada Instagram, Telegram, Kilogram, apa gram lagi yang tuan-tuan duduk ada tu? Langsung tak ada. Handphone adalah handphone jenis tiga-tiga sekupang yang paling anji mampu tu. Wuh, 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 paling mati aja tu. Dulu kan. Asyad. Ni yang ni nak baling. <laughs> Aduh, subhanallah. Salih Asyad Muhammad. Tentang. Ada yang tu aja. Boleh call in out cukup. Tentu agak berapa banyak masa kita yang yang kita boleh buat macam-macam benda kan. Ya. Yeah. Baca Quran. Kita istighfar, kita paling tidak baca Quranlah kot banyak. Lah ni dia buat buku Quran kat lain handphone. Quran masuk lain handphone. So baca lah Quran. Bagi-bagi baca Quran. Saya pun selalu duduk kata. Bacalah. Oh ada orang kata apa? Ustaz guna handphone ni. Tak boleh Zat. Dia barokah dia tak sebut. Itu imam lain. Kita baca mushaf. Kita tengok mushaf dapat pahala. Kita pegang mushaf dapat pahala lagi. Sebab kita ni dalam keadaan berwuduk. Maksudnya kita dituntut untuk berwuduk. tu pegang mushaf. Maksud mushaf tu mulia. Pegang Musa. Tengok Musa. Ada seorang tu tuan-tuan. Waliullah. Dia lalu dekat satu kampung. Lalu lalu dia dekat, lalu dekat kawasan kubur tu dia tengok ada satu cahaya. Uh, cahaya tu naik sampai Eh, ke... hey, sebab tak dah. jari saya macam rendah. Lalu sampai ke sampai ke langit. Cahaya ni sampai ke langit. Cahaya cahaya dekat kubur dia tu. Dia pun takjub. Dia kata, "Ish, kubur siapalah ni? Mesti mulia." dia ambil kayu dia pergi pacak dekat kubur tu dengan dengan harapan esok dia nak pergi cari kubur tu nak tengok kubur tu kubur siapa oleh Allah sana Allah kalau nak muliakan seorang ni Allah baiklah hari tu dia lustak ada kubur berdarah viral kecoh habis kubur berdarah Dekat di kat kubur dia bertakung darah air warna merah macam darah semua orang panik pun ambil gambar ambil video lah apa semua orang tu baru meninggal tidur darah macam-macam orang cakap Ni entah apa tanda lah, ni apa lah dia ni buat lah apa semua Lepas tu orang pergi refer dekat masjid Masjid buat keluar statement Orang yang ni Dia ni sangat hebat sedekah dia waktu hidup ni. Apa yang ada kat masjid ni Banyak-banyak benda ni Ni hasil sedekah daripada dia Rupa Rupanya tuan-tuan Orang tak pernah tahu yang dia tu orang rajin sedekah Melainkan kira-kira masjid 2-3 orang yang duduk biasa urusan kat masjid Dia pun yang tahu dan Allah nak muliakan nama dia waktu hidup Allah tandakan sesuatu pada kubur dia Sampai orang tertanya Apa dia ni? Ini pasal apa? Dia ni siapa dia? Allah muliakan dia Faham tak ni? Sayyidina Muhammad Sama dengan dia ni Kubur dia cahaya Esok tu Dia pergi cari orang kampung Dia tanya Orang kampung Ni kubur siapa? Ini kubur ada pakcik ni Lepas dia meninggal Pakcik ni siapa? Wali Allah kah? ulama mana? Eh kata, tak ah, cik ni orang biasa-biasa je. Boleh tak saya nak pergi rumah dia? Dia kata, boleh. Jom pergi rumah dia. Bawa pergi rumah. Sampai-sampai ke rumah, tengok-tengok ada seorang orang tua, perempuan duduk kat rumah. Nak tanya makcik, cik, tu kubur tu kubur siapa? Tu kubur suami saya. Kenapa pak syekh? Kenapa syekh? Dia kata, apa apa amalan suami ini sampai ke, sampai Allah muliakan, Allah tunjukkan kemuliaan pada kubur dia. Dia kata, saya tak tahu. Suami saya ni bukan ada apa-apa suami saya. Bahkan suami saya buta huruf. Tak kerti membaca. Quran pun dia tak kerti baca. Pelik. Cuma apa amalan dia buat. Saya tengok, dia ni dia tak pandai baca Quran. Tapi, dia akan ambil Quran pada setiap malam, dia menangis dengan Quran itu. Dia kata, Ya Allah, ampunkanlah aku, aku tak pandai baca Quran. Aku buta huruf. Ya Allah wahai Quran, tolonglah aku. Maafkanlah aku sebab aku tak boleh baca kamu Al-Quran. Itulah yang dia buat pada setiap malam. Dia menangis. Kita boleh tak saya nak tengok mushaf tu. Kita mai tengok, buka tengok mushaf tu dah kembang-kembang tulisan dia sebab dengan air mata dia yang banyak. Allah muliakan dia. Quran itu dan tengok Quran tu mulia. Dan tengok Quran itu ada barakah ada pahala. Apatah lagi kita baca Quran. Tapi kalau nak tunggu kita buka Quran, buka rehat, tak bersila, ambil uduk, pakai tak baca, turi dah, kita ni. tu tak ni? Ada yang ni, ni tahan kira lah sikit, duduk kat situ, buka Bismillahirrahmanirrahim, baca lah juga. Tapi masalah bila baca yang ni, tahu apa dia? Dia keluar notifikasi dekat atas. <tuh> <tuh> bila baca sikit, Bismillahirrahmanirrahim, nak <tuh> tu. WhatsApp masuk pula, buka WhatsApp pula lah. Macam mana? Macam ni? Doa elok macam Alif lam mim dalikal kita mula roy mafi udah lil mutaki Apa pula. <laughs> abi dia mai satu notifikasi tu baca Quran baru 2 minit tengok apa yang dia mai kat atas tu spend 5 minit 10 minit Tengok ni Nanti nak sambung balik. Lah lah tak macam tu kita ni. Memang cabaran dia sangat kuat kita duduk di akhir zaman ni tuan-tuan. Antara benda ni ialah yang ni. Jadi subhanallah saya Muhammad. Ah bunyi selalu. Dia bunyi ke? Okey. Kemudian tuan-tuan saling Allah Syah Muhammad. Yang keduanya tuan-tuan, pertama kebaikan. Mengajak orang untuk buat baik. Saya nak ajak tuan-tuan manfaatkan. Sungguh-sungguh. kita apa saja benda yang kita nampak jalan kebaikan. Tonton share, share. Ajak orang sembahyang duha, ajak orang selawat dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Huh? Tonton apa? Tonton apa satu satu sebutan ni? Jazallah Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan, Muhammadan Sallallahu alaihi wasallam Ma dua ahluh Ahlu. jazallaahu anna. anna sayyidana, sayyidana. muhammadan Ahli. sayyid uh, uh, sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. ma huwa ahluh Ahlu. Ahlu. boleh cuba cuba sekali ya? sekali jazallaahu anna anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu dia zikir ini sallallahu alaihi Muhammad dalam riwayat Imam At-Tabarani dan beberapa ulama hadis yang lain dalam kitab-kitab mereka meriwayatkan bahawa sebutan ini akan memenatkan 70 malaikat untuk mencatat kebaikannya selama 1000 hari. Kita buatlah amalan ni, petang-petang, lepas sembahyang tadi. Kita nak masuk mati tu, Ustaz. Azan kejap. Azan lah. saya ha, kita, saya kita sambung. Tuan-tuan, hafal dulu. Hafal Ustaz. Saya kita nak zikir sama-sama insya-Allah. Ya azan Ustaz. Ahem. <clears throat>

是的。<laughs> ولا ولا مسؤوليه مسؤوليه

Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allah marbaha fi salatul qa'imat Sayyidina Muhammad bin wasilatul khidil Wa ba'atu maqam mu'udin Wa innaka la tukhlikul mi'ada Okay Jazallahu anna Sayyidina Muhammadan Sallallahu alaihi wasallam Ma Ma huwa Eh, ma, huwa ahluh. Ma huwa ahluh. Ahlu. Okey, boleh ingat? Okey, mari kita, kita, kita. Ah, okey, mari kita, mari kita kasih dah sama-sama. Ha? okey. Bismillahirrahmanirrahim. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan. سيدنا محمد ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمد سيدنا محمد ما هو أهله جزى الله عنا سيدنا مُحَمَّدًا سيدنا محمدان ما هو اهله جزى الله عنا سيدنا محمدان سيدنا محمد ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمد سيدنا محمد ما هو أهله جزا الله Sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu Boleh ke? Boleh. Sekali lagi. <laughs> Jazallahhu anna Sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan Ma huwa ahlu Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan Ma huwa ahluhu Okay, boleh apa yang kau lah? Dia kadang-kadang dia nyanyi tu boleh apa? Eh? Dia tak nyanyi tak apa? Eh? Macam tu lah macam apa ni? Arab apa? Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir. Tu yang apa itu kan? Kalau tak apa nak? Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir Tahiyat Awal Tahiyat Akhir. Baik, alhamdulillah tuan-tuan. Saya cuma sebarkan kebaikan. Sungguh-sungguh ni. Lepas pada ni, jangan post satu benda pun dekat dalam Facebook kita melainkan kalau kita pastikan benda tu orang boleh tumpang manfaat dia. Faham tak ni? Tuan-tuan makan laksa tak payah cerita kat orang lah tuan-tuan. Orang lain pun makan laksa sopan kita juga. Ini <tuk> laksa bubur tu. Oh laksa sedap sungguh laksa tu. Orang teringin nak kesian kat dia, dia tak boleh nak makan. Dia ni, duduk cerita tuan-tuan pergi mana, tuan-tuan buat apa, kadang-kadang tuan-tuan. Dia, bila kita terlalu cerita sangat, dia boleh boleh membahayakan diri kita balik. Orang tahu kita pergi dekat mana. Orang tahu kita buat apa. Mungkin kita tinggal rumah kita dalam keadaan rumah kita kosong. Nah, ada paling tidak tiga benda ni jangan cerita kat orang. Tiga benda ni cerita kat orang. Nombor satu, jangan cerita umur apa-apa. Eh, tak ada lah orang tulis kat situ umur saya 45 tahun. Saya <laughs> jarang lah. Tapi ya, kalau jangan duk tanya orang orang tu umur apa dan jangan duk cerita pula dia tu umur apa. Dia tak tak tak, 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 tak payah duk cerita sangat lah. Ha. Sebab bila kita cerita umat kita ke orang ni Dia boleh jadi macam mana kan? Dia boleh jadi Hilangnya penghormatan uh, Kepada seseorang Contoh macam dia alim Alim sungguh dia Tapi dia usia muda bila Orang tanya dia Ustaz ni nampak hebat sangat Ustaz ni umur apa? Umur 19 oh, Budak ni Hingusan lagi rupanya So orang dah macam tak respect dia Walaupun dia berilmu Ataupun dia tua Dia mampu untuk melakukan apa-apa Hebat sebab badan dia kuat apa semua Orang kata dia pakcik Dia tua dah Dia umur apa dah Tak payahlah bagi dia buat kerja tu yang maka kita meletakkan kelayakan dan kedudukan sebab usia dia. Maka umur dengan cerita tua. Orang oh, perempuan syok lah guna hujah ni. kita. kakak umur apa? Rahsia. Pasal apa rahsia? Ustaz tak bagi cerita. Orang oh, perempuan dengan, dua benda jangan tanya orang perempuan. Pertama, umur yang kedua berat yang tanya. Berat yang tanya masalah. Amboi dapat kurus ni. Betul ke Ustaz? Betul lah. InsyaAllah. Padahal. Dia kalau dia tanya kita masalah tu kan. Abang nampak saya macam dah gemuk atau kurus. Mampu nak jawab tau. Oh. Siapa <laughs> mana nak jawab? Nak jawab ikhlas kan? Nak jawab macam mana? ni. <laughs> jawab gemuk lagi masalah. Jawab kurus lagi dia kata apa? ni Tak tahu lah payah saya nak jawab soalan tu. Yang kedua tu dah sekalian. Jangan cerita dekat orang tentang uh, harta yang kita milik. Dengan duk cerita sangat. Kita beli kenderaan baru ke, kita beli kita beli rumah ke, kita dapat apa-apa ke bisnes kita apa-apa lagu -apa, macam-macam nak ke tuan-tuan jangan duk cerita. Tuan-tuan boleh cerita bisnes apa yang tuan-tuan buat sebab dia me, nak nak ajak orang untuk beli mesti nak cerita. Tapi sampai nak cerita kata aku dapat banyak ni, aku belanja banyak ni apa semua-semua tu benda-benda benda yang tak tak perlu cerita kat orang sebab dia boleh mengundang kedengkian manusia kat kita. Manusia dengki ni ramai. Ha? Dia dengki satu hal. Satu lagi, dia akan menyebabkan kesedihan kepada orang yang tak mampu memiliki apa yang kita miliki. Faham tak? Dia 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 miskin. Dia tengok kita dengan rata benda kita, dia rasa macam dia rasa down. Dia rasa kita yang menjadi penyebab sebab kita terlalu tunjuk sangat benda apa yang kita ada. Tak payah tunjuk ke orang lah. Dia dapat ni apa kita, kita dengan Allah sudah lah. Alhamdulillah Allah bagi kat kita. Allah bagi pun pinjam aja. Allah boleh tarik balik anytime time pun. Tak payahlah lalu tunjuk ke orang. Alhamdulillah lah. Syukur pada Allah. Kita pergi beli apa-apa, kita pergi bagi ke orang. Kita bagi ke orang, kita tunjuk kat media sosial kita. Tak payahlah lah tuan-tuan. Dan menilai itu bukan manusia. Manusia tak mampu untuk menilai kita dengan sebaik-baik penilaian. Yang akan menilai kita ialah Allah. Yang ketiga, jangan cerita ke orang keluarga kita. Hal urusan rumah tangga kita, keluarga kita, jangan cerita ke orang. <coughs> Anak-anak ha, kita dapat apa-apa Saya tak tahulah. Kadang-kadang kita... And it is an expression. Nak express saja. Nak meluahkan rasa gembira kita. Eh dulu-dulu kita waktu kita dapat SPM apa-apa pun -apa, mak ayah kita tak payah tak pi pun duk pi canang satu kampung cerita kita dapat apa, -apa ada, mak ayah kita buat itu. Kita okey aja sampai lah ni. Betul tak? Dekat depan saya ni ada pengarah lah, ada ketua jabatan lah, ada ada apa lagi? Okay? Ketua balai ada tak? <laughs> masing-masing ha? Dua kampung pun ada. Semua ada masing-masing ni. Dan kita pernah berjaya dalam hidup kita. Saya ingat mak ayah kita tak pernah bercerita kat orang. Alah sembang kat jalan-jalan sebelah anak dia. Anak ah, SPM tadi, ha, dia dapat apa? -apa. Cerita lah macam tu. Tapi taklah pergi canang semua orang. Tapi kita tuan-tuan, kita canang. Canang ni pergi cerita kat semua orang. Macam mana kita canang? Ada 5,000 orang dalam Facebook friend kita tu. Kita cerita kat, kalau boleh semua orang tu nak tengok. Dia tengok pula berapa orang like ni. Tengok-tengok tiga orang like je. Dia seorang. Dia sendiri, dia post, dia like sendiri. <laughs> Lepas tu lagi dua orang tu anak dia seorang kesian kat ayah aku. Kesian dia pun like sekali. Pada seorang lagi isteri kita. Tiga-tiga orang ni like. Kita tiga orang je like. Yang aku nak hambat kat semua orang. Semua orang kalau boleh semua orang nak tahu. Ada lima orang kalau boleh nak ada lima ribu like gitu. Pasal aku nak cerita kat orang kata anak aku dapat macam ni, macam ni, macam ni. Adakah dengan semua orang kata kat anak kita bagus tu. Akhirnya anak kita jadi seorang yang hebat satu hari nanti. Tak tentu lagi. Tentu-tentu. Di sana ada orang anak yang dia kecewa sebab anak dia tak dapat macam mana yang dia harapkan. Di ada, tuan, tuan ada seorang muslimat, seorang muslimat. Dia pergi jumpa dengan seorang ustaz. Dia mengadu hai rumah tangga dia. Kenal Muhammad? Dia cerita. Dia kata, ustaz saya nak luah perasaan saya setelah pendam sekian lama. Ustaz tengok saya keadaan macam ni, sebenarnya kami melalui satu kehidupan yang sangat-sangat struggle. Sangat-sangat susah. Bukan susah dari segi harta. Ustaz kami orang kaya. Kami orang berada. Kami ada kenderaan yang hebat, rumah yang hebat. Kami ada tiga orang anak, dua orang lelaki, seorang perempuan. Anak sulung besar, berjaya. Anak kedua berjaya. Anak ketiga ni anak perempuan. Umur dia lima belas tahun waktu tu. Dia kata, Ustaz, suami saya seorang yang sangat tegas. Dan dia nak pastikan anak dia semua dapat straight A. Semua dapat bagus. Semua dapat baik. Dapat B, dia tak boleh terima. Dia nak anak dia mesti dapat A. Dalam kelas mesti dapat nombor satu. Itu dia. Itu suami dia. Dan setiap kali periksa, anak dia berjaya untuk dapat macam mana yang ada. Dia. Anak dia akan paksa paksa diri untuk dapat macam mana yang ayah dia nak. Anak-anak di rumah tak bergaul dengan siapa-siapa. Dia tiga orang je. Dia pun balik sekolah, dia sambung untuk belajar di rumah pula. Tak ada sosial, tak ada duduk komunikasi dengan orang, tak ada main dekat luar, tak ada. Memang duduk dekat dalam rumah saja. Ustaz. Anak saya, suami saya didik macam tu. Ya tak? Satu hari Ustaz, kami balik ke rumah. Anak kami balik dulu, anak perempuan yang paling kecil, umur 15 tahun. Anak perempuan. So, anak Allah Zimad. Dia baru habis periksa dan dia dapat dia dapat result periksa dia. <coughs> dia balik balik rumah, dia panggil-panggil rumah tu sunyi, senyap. Dia panggil tak bersahut. Lalu dia pergi dekat tandas bilik rumah, beli anak dia tu. Dia panggil-panggil, tandas tu berkunci dengan anak duduk kat dalam bilik tu. Dia panggil-panggil tak menyahut, dia pecahkan pintu. Bila dia masuk-masuk dalam, dia tengok anak perempuan di umur 15 tahun tu gantung diri dengan kain telekung dia. Telekung dia. Anak dia tu balik daripada sekolah, ambil wudhu, semayang, lepas semayang, doa, lepas doa, masuk tandas, ikat leher dengan kain telekung dia, dia gantung, dia bunuh diri. Dia meninggal. Dia kata, Sayyid Muhammad. Wah selepas pada tu, dia kata suami dia jadi macam orang gila. Jadi ya. macam orang gila. Tak boleh terima keadaan. Berapa bulan suami dia tak balik ke rumah sebab malam sebelum dia malam sebelum dia anak dia kata dekat ayah dia ayah kalau saya tak berjaya dalam peperiksaan saya uh, ayah macam mana keadaan ayah ayah dia kata kamu bukan anak anak ayah lagi ayah dia mungkin cakap tu cakap tu sekadar macam dia menganggap dia satu motivasi ke anak dia kena jadi macam ni pasal ayah, ayah tak mengaku ayah tu. Mungkin dia anggap macam tu biasa. Tapi anak tu absorb dia Dia terima dia sampai ni. Dia tak nak melawat-melawat lebih tak boleh. Dia pernah nak masak kek. Dia buat kek kat ayah dia. Kek birthday ayah dia. Dia buat kek sendiri. Dia nak bagi ayah dia makan birthday kek dia. Nen? Bila dia tak tak dia happy birthday, ayah tak. Ayah dia kata apa? Kenapa kamu buang masa, Bila masak kek ni? Kamu beli kat kedai cepat sikit. Pimpin mengaji. Pergi belajar. Sedih dia dia cuba nak peluk ayah nak main ayah tak mau. Ayah dia nak dia jadi seorang yang hebat dengan cara dia. Tapi anak-anak ambil dia sampai ke tahap dan sekian dia tak ada fikir panjang waktu tu. bunuh diri dia. Tuan saya Ismail Muhammad. Dia lepas pada tu hidup kami dah berubah, Se Sepanjang hidup dia semenjak daripada hari kejadian tu sampai ke hari ini dah berapa tahun hidup kami dah tak sama dia kata. Kami dilanda kemurungan. Kami duk nampak benda apa yang kami buat, satu mistake yang kami rasa macam kami tak boleh nak patah balik dah Ada orang menjadi kehidupan dia pun macam tu tuan-tuan Sebab tu jangan duk cerita ke orang sangat apa yang kita ada Jangan rasa macam semua orang suka benda apa yang kita ada Ada orang benci tuan ada orang meluat Kami tak happy-happy ni, nak unfriend lagi-lagi, nampak sangat pula Blok lagi-lagi, patah lagi, Biar pilih dekat dia Kena click on, tuan-tuan ingat tuan-tuan suka semua orang duk cerita apa yang tuan-tuan duk buat -tuan, tuan -tuan. Dan perkataan dan perbuatan kita menyebabkan orang jadi stres, jadi sakit, jadi susah. Dia duduk dalam rumah dia, dia duduk rumah dia. Rumah dia tiga bilik. Rumah kos sederhana rendah. Tak ada rumah kos, dia panggil uh, low medium cost. Dia ada low cost, low medium cost, ada medium cost kan? Ada rumah low medium cost ni dia <coughs> tiga bilik bilik air kat tengah-tengah tu dia share dalam bilik dalam bilik master bedroom tak ada tak ada bilik eh, tak ada tak ada bathroom tanda uh, lantai pun waktu beli tu pakai tiles kat depan ni ruang tamu bilik pun tak ada tiles tuan-tuan tahu tak ada rumah tu lah. tuan tuan rumah besar-besar lah kan ada rumah tu dan dia duduk dalam keadaan selesa eh, tak ada apa Anak dua tiga orang, tiga empat orang. Selesa, tenang duduklah rumah tu. Rumah tu selesa dan luas pada dia. Sampai ke tahap ada seorang main rumah dia. Sebut satu perkataannya. Ish. Boleh duduk di rumah macam ni. Eh? Anak tidur mana? Tu anak perempuan duduk bilik tu. Anak lelaki duduk bilik ni. Anak lelaki-lelaki seorang yang besar tu duduk kat depan ni. Ya? Suami-suami isteri duduk kat depan. Ish, kalau saya ni rimas je duduk sini. Rasa sempit. Bila dia balik saja orang ni, dia yang tadi rasa luas, terus rasa sempit. Betul tak? Dia akan rasa... Suami dia balik-balik. Balik-balik suami dia, tanya abang, bila kita bila masa kita nak pindah ni, anak dah besar-besar ni. Kita, pasal apa tiba-tiba nak pindah rumah pula ni? Tak pernah duduk bercakap. Ya lah abang anak kita ada besar-besar nak lah. tengok duduk bersilap kat sini semua ni anak-anak yang kecil apa semua. Sebab bila kita duduk macam ni, abang tak rasa kan sempit, abang tak rasa kan kita ni. Tak rasa lagi kita duduk. Sebab bila kita duduk macam ni, akhirnya endaknya bergaduh. Tak ada punca apa. Punca satu perkataan je. Betul tak saya cerita ni? Ini semua saya cerita ni kisah benar ni. Kisah benar ni. Ada seorang tu dia bersalin. Dia bersalin. Dia bersalin anak nombor tiga. Kakak dia main mai ziarah dia Kakak dia tanya satu soalannya Suami bagi hadiah apa ni? Dah bersalih ni Bersalih ni suami bagi hadiah apa? Muslimat-muslimat bersalih Ada suami bagi hadiah? Dia dapat MyV sepijik ke? Ada? Yang jadi king dekat jalan tu <tuh>, Sayalah Ustaz Yang jadi king tu kat jalan tu Sayalah Ustaz Tu hadiah Tu MyV tu dapat mana? Suami saya lah Bagi saya waktu bersalih yang itu ni Ada? Tak ada lah Nak harap MyV Pokong patah lagi <laughs> Habit jual ke apa? Tak ada. Biasa mana ada orang nak bagi? Tak, tak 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 tahu. Tak tak ada lah pula sampai nak bagi hadiah kan? Tak ada lah. Sebab dia satu macam mana? Perkongsian kegembiraan dia. Dapat anak kita tak fikir dah apa-apa hadiah. Dia kata, suami tak bagi hadiah ke Dia kata, tak. Eh, dapat hadiah ke Dia cakap macam tu. Lepas tu kakak dia kata apa? Kakak ni setiap kali bersalin, abang tu akan bagi hadiah. Bagi emas lah, bagi cincin ke, bagi apa-apa apa, -apa, -apa, -apa dia. Dia tak, tak pernah lah terfikir. Ni kata apa? Kita ni korban separuh nyawa ni. Ni anak dapat ni untuk dia apa semua ni. Takkan nak bagi sikit hadiah pun tak boleh. Apa punya kedekut suami kamu ni. Dia pun balik. Dia balik-balik ni yang duduk kat rumah ni. Suami balik kerja. Balik-balik kerja muka macam ni. Ya, muncung lebih tinggi daripada hidung ke. Eh. Ya. Ni eh, pasal apa pula ni? Tak ada apa eh. Ah tu ada apa lah tu jawab dia tu. <laughs> dia jawab tak ada apa, tu ada apa lah tu. <laughs> Aduh, subhanallah subhanallah. Oh lelaki ni jangan tanya, tanya soalan. Antara soalan jangan tanya orang lelaki suami tuan -tuan, hari ni hari apa? Jangan tanya soalan tu. <laughs> Abang hari ni apa? Mampu eh. Hari apa pula ni? <laughs> hari birthday kah? ulang tahun kah? hari pernah ulang tahun pergaduhan besar itu kah? Tak tahu macam-macam lah orang -macam. lelaki memang tak ingat tarikh tu kan. Sebab tu, apa hari tu? Hari wanita apa pula? Hari wanita. hari ni, orang wanita apa ni? Dia pun buat peranakan kat Kuala Lumpur hari wanita apa? Apa punya teruklah lah apa tak tahu. Apa nak tak? Tiga pula. Apa? Orang ni ada apa peradakan orang ni? Berapa? 8 bulan 3. Nampak? Nampak tau. 8 bulan 3 kan? 8 bulan 3 tu hari wanita sedunia. Sepatutnya dia 6 hari bulan 3. Tak, nah, sepatutnya, sejarah dia sepatutnya 6 hari bulan 3. Tapi terpaksa diubah ke 8 bulan 3 pasal bersiap lambat. <laughs> Siap lambat sangat. Tu yang ubah bin 2 hari tu. Nampak tak gelap? Orang oh, lelaki-lelaki mana ada hari lelaki-lelaki? Tak ada, tak tahu pasal apa? Birthday dia pun dia lupa. Tak <laughs> buat tarikh dia. Tak ada. Aduh, subhanallah. Tuan-tuan, selia semua. Biasa macam itulah lah. Balik-balik, oh Allah dah muka dah satu macam. Nenai isteri dia ni. Kau pun tanya pasal apa ni? Tak ada apa. Cakap ni pasal apa ni? Ada apa masalah ni? Dia kata, abang tak, tak teringatkan nak bagi apa. Saya dah tiga orang dah saya lahirkan anak. Tak ada teringat kan nak bagi satu hadiah kat saya. Walaupun satu hadiah. Kecil-kecil pun tak apa. Tak pernah tu terfikir dan tak pernah ada masalah tu pun sebelum ni. Dah tiga orang lah. Tak ada masalah. Kes satu perkataan. Faham tak ni? Kes satu perkataan. Akhirnya tuan-tuan. Bergaduh. Ending dia tuan-tuan tahu apa dia? Cerai. Nak cerita satu perkataan? Sebab tu saya duduk cerita. Saya duduk sebut. Apa yang kita tulis dekat dalam Facebook kita. Apa yang kita cerita dalam Facebook kita tentang keluarga kita, tentang harta kita, tuan -tuan, tu. mungkin tak ada apa-apa kat kita. Tapi dia memberi kesan pada orang lain yang melihat. Berapa banyak kita ni yang bergaduh suami isteri, tahu ke apa? Ke drama lelaki tu menikah lain. <laughs> Jam <GM> kita. <laughs> drama tu, lelaki tu, pelakon tu, dalam cerita tu dia menikah lain. Bini kita balik kata, ni lah panggil orang lelaki-lelaki. Aku tak bersih-bersih kena. <laughs> <laughs> nah Dah pasal-pasal. Aduh, semua Allah. Itu eh, tuan-tuan, maksud dia, benda-benda kadang-kadang tak payah cerita. Kalau orang tu dia menyebab, kalau kalau sesuatu yang kita cerita dalam tu menyebabkan kesan kepada keluarga dia, pun satu hal dah. Kadang-kadang dia buat apa tuan-tuan? Dia buat dan dia balas balik pada ahli keluarga kita. Yang tu kita tak mahu. Bukan sebab sifat dengki orang ni tuan-tuan, dia ada tiga keadaan. Yang pertama dia dengki dan dia pendah. Dia dengki dan dia pendam. Dia tengok kita lebih. Dia sakit hati. Tapi dia tak buat apa-apa. Tapi kedengkian itu akan merosakkan hati dia. Merosakkan kehidupan Yang kedua, tuan-tuan sekalian, dia dengki pada orang. Dan dia dia mengubah diri dia untuk untuk jadi lebih baik daripada kita. Dia tengok kita berjaya, dia tengok apa? Eh, tak cool. tak, dia kata, aku tak boleh tengok dia tu. Dia buat supaya dia lebih berjaya. Itu kelompok yang kedua. Yang ni okey lagi. Yang kita tak mau kelompok ketiga, dia dengki dan dia balas kepada kita. Sebab yang ni kita tengok banyak jenis orang dengki yang macam ni. Lepas tu kadang kita tengok dia buat apa, dia khianat kita. Ada yang kes buat apa, buat sihir, buat apa semua. Semua kedengkian-kedengkian yang berlaku. Sebab apa? Kalau benda kita tak cerita, dia pun tak tahu. Kalau benda kita tak hebah, dia pun dia pun tak. Kita faham maksud saya? So, guna media sosial ni tuan-tuan untuk apa? Untuk sebar kebaikan? Cerita kebaikan ni? Ya? Tak payah duk cerita Benda-benda yang tak patut kita cerita nah, Yang kedua Baru dua lah Panjang cerita ke ni? Pukul 9 Saya penat kan Daripada pagi tadi Pukul 9 pagi tadi Pukul 10 pagi tadi Sampai pukul 4 Ada 20 scene hari ni New shooting Saya so, kata tu tak larat Kata tu macam mana Ustaz oh, Jumat Kalau habis dia kata pukul 5 kita habis tak? Pukul 5 sempat pukul 5 nak nak siap-siap nak pederai habis sejam setengah pula daripada tempat saya tu. Kan? Ha, Tiga-tiga ni saya bagi cepat-cepat sikit -cepat, pukul 4 dia habis dah. Sampat, sempat sempatlah tidur sekejap ni. Kan? Ha, tidur sekejap lepas tu start kereta main. Saya nak patah balik sana esok nak sambung lagi perjuangan 20 episod 20 sini. <laughs> Allah rahim. Tuan-tuan saya Ahmad Muhammad. Yang kedua, cerita apa ni? Cerita eh, yang kedua, kebaikan pada media sosial kita ni ialah menghalang orang daripada melakukan kemaksiatan. Kita buatlah. Bila ada orang buat konsert, oh kan, ada baru ni ada saya buat ceramah kat satu tempat. Dia kata, "Ustaz, dia buat konsert dekat satu stadium tu." Tuan-tuan, konsert main, tuan-tuan tahu tak berapa orang pergi? Yang baru-baru ni punya konsert, tahu berapa orang pergi? 80,000 ribu orang tu kan. 80,000 ribu orang tu. Ada tak orang Islam situ? Ramai. Ramai orang Islam. Hampir separuh mungkin. Bahkan mungkin lebih orang Islam. Daripada separuh. Boleh tak kita biar macam tu? Tak boleh. usah. Tapi kita kita boleh buat apa Ustaz? Kita kena diam macam Siapa kata kita kena diam? Kita tunjukkanlah protes kita setakat mana yang kita mampu. Kita orang Islam dekat Malaysia ni ada berapa juta? Jumlah penduduk Malaysia berapa juta? Berapa? 30 juta. Umat Islam ada 20 juta. 20 juta umat Islam. Kalau setiap umat Islam separuh saja daripada 20 juta tu semua menyuarakan protes tentang konsert itu dekat Facebook ataupun media sosial masing-masing. Ada 10 juta pengguna media sosial di negara kita menzahirkan protes jangan buat benda maksiat. Agak-agak dia akan ada impak kan? tak? Ya, ya. Ada. Kan? Alhamdulillah dan kita ucap tahniah dan syabas atas pembatalan program ziarah gereja yang sepatutnya berlangsung pada 8 dan apa ni bulan ni bulan? Hari ni, 18 bulan hari ni. sepatutnya ada satu program ziarah gereja. Tapi disebabkan ada suara-suara protes, maka program itu dibatalkan. Kita kata alhamdulillah. Semua nak saya simak. Jadi Allah simak. Ini ini benda yang kita kena buat. Dalam kitab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nasihat agama dan wasiat iman uh, Imam Habibullah Haddad dalam bab Amar Makruh nahi Munkar, dia cerita tentang tiga kelompok manusia yang berhadapan dengan kemungkaran. Dia memetik kisah Alul Qariah. Tahu Alul Qariah? Alul Qariah ni, bani Israel yang lom selesai semua pi tangkap ikan pada hari Sabtu yang Allah larang untuk tangkap ikan. Ada tiga kelompok. Kelompok pertama yang pi join sekali dengan maksiat tu. Allah tak bagi depa pi depa pi tangkap ikan. Kelompok pertama ni pi pe join sekali, maka bila dia azab dia pun kena sekali. Kelompok kedua, kelompok yang dia diam ya. Hampa nak maksiat kan, hampa nak tangkap ikan kan, punya pasal hampa punya suka. Aku boleh duduk tas duduk masjid, pegang tasbih, zikir, ulang alik masjid tu settle lah untuk aku. Bila ditimpa azab, dia pun turut kena juga. Pasal apa? Sebab diam dia itu menyebabkan maksiat itu makin besar. Tambah-tambah yang diam itu pula orang soleh di masjid. Kalau tuan-tuan dekat -tuan sini tepi tuan-tuan ada kata-kata nak buat buat konsert kat sini. Kat dekat sini lah, kat kampung kita ni, kat semenyih ni. Tuan-tuan pergi -tuan masjid kat sini. Tuan-tuan kata apa? Baby happy kat dia lah. Depa nak konsert dah pergi jinjal kau punya punya lah. Aku boleh main masjid cukup lah. Tahu tak depa guna hujah apa? Bila orang nak nasihat, orang nak kata, ni kita tu, tu imam surau tu, tu. Dia pun tak kata apa kat kami. Yang orang tu nak kata apa? Faham tak ni? Orang soleh, orang baik, orang yang beragama Buat tak tahu, tiba-tiba orang lain pula nak nasihat Maka dia menggunakan hujah orang agama pun diam Habis tu nak nasihat aku Dia faham tak ni? Dan akhirnya, dia teruskan maksiat dia Dan maksiat makin berkembang Pasal siapa? Pasal diamnya kita Boleh faham tak? Kelompok yang ketiga, kelompok yang dia buat sesuatu dia tak redha dan dia buat satu untuk menghalang maksiat tu nabi kata man ra'a minkum mungkaran fa yughayyiru bi yadihi fa illa mustati' fa bi lisanihi fa illa mustati' fa bil fa innahu adhaful iman bila kamu nampak kemungkaran depan mata kamu kamu cegah dengan tangan dengan kuasa yang kamu ada kemampuan yang kamu ada kalau kamu tak mampu cegah dengan lisan biduk cakap lisan lah ni ni bukan takat kok mulut aja kok jari pun lisan juga lah ni lagi laju pada mulut dan nah, jumpa dia tu jenisnya senyap, tak cakap. Tapi kalau Facebook tu, Instagram dia punya laju. Ui, <laughs> syarah bukan main. Jumpa dia, eh, tak mahu nak cakap. Sebab jari laju cakap lebih daripada tangan. Nah, ni. Kemudian, yang ketiga, cegah dengan hati. Dan itu adalah selemah-lemah iman, kata Nabi SAW. Sehingga Ibn Abbas sebut, kalau seorang dia melihat kemungkaran, tapi hati dia tak rasa apa-apa lagi dah. Ketahuilah, iman sudah tidak ada dalam hati dia. Habis selesai bab tu. Ni kebaikan yang kita boleh dapat daripada media sosial. Bahagian keduanya tuan-tuan dia panggil fitnah media sosial. Ni baru masuk tajuk dia. Tadi mukadimah baru. <laughs> boleh lagi kan eh? oh, ni? Faham main. kamai. <laughs> Ampa boleh lah aku nak boleh join. Ada orang tak boleh bang. <laughs> Assalamualaikum semoga tuan-tuan. Baik Allah masih Jadi dalam 10 minit, 10 minit kita berhenti. Ya? Ini nak cepat-cepat. Ya? Yang kedua tuan-tuan, fitnah. Nombor satu sekali, ialah salam Allah Wasallam. Muhammad tuan-tuan sekalian. Ancaman penyebaran salam Allah semoga Al Muhammad. Um, apa ni, Al Ancaman penyebaran umpatan dan fitnah. Yang kita boleh sebab melalui media sosial kita. Kita ni banyak dapat maklumat. Tiap-tiap hari dapat maklumat. Dan maklumat ni tuan-tuan kita sampaikan kepada orang dengan media sosial kita. Kadang-kadang tanpa kita cek betul ataupun salah. Betul tak ni? Tuan-tuan tahu tak Nabi kata apa? Cukuplah seorang itu dikira sebagai pendusta. Sebut pendusta tak apa sedap lagi. Pembohong. Cukuplah seorang itu dikira sebagai pembohong. Pendusta apabila dia menyampaikan sesuatu yang dia tidak tahu betul ataupun salah. Dia dapat satu maklumat, dia tahu. Eh, iyalah ni, pasal bukan geng aku. Share bila. Ya ni, tak puas hati kat dia ni, share bila. Kadang betul kadang salah tu bukan tak. Pi depan Allah Allah kata apa? Pasal kamu share? Dia kata, saya dapat berdua orang saya share Kamu ni pembohong. Kamu ni pendusta. Dia panggil label dia al-kazzab. Mong. Dia duduk dalam kelompok Kazibin. Orang-orang yang pembohong. Kita tapi saya tak bohong. Bukan saya yang bohong. Saya dapat maklumat tu daripada orang. Kemudian saya share kat orang lain. Kamu cek dah maklumat tu. Saya tak cek dulu. Itulah sifat pembohong. Dapat satu maklumat, share je kat orang tanpa cek betul atau salah. Tuan-tuan yang duduk depan saya. Berapa banyak maklumat yang kita dapat. Yang kita hantar balik kat orang. Berapa kali betul-betul kita cek ni. Ni betul tak? Saya tak ni. Faham tak ni? Pi depan Allah. Seorang bawa pahala begitu banyak. Nabi tanya pada para sahabat. Salih Allah SWT. Nabi tanya. Atadaruna. Kamu kenal tak? Salih Allah SWT. Man muflis. Orang yang muflis ni siapa? Siapa orang muflis ni? Kau kenal tak? Kata para sahabat al-muflis. Orang yang muflis ni daripada kalangan kami ni. Ialah orang yang tak ada harta, tak ada dinar. Tak ada duit. Kata Nabi SAW, orang muflis itu ialah orang yang pi depan Allah bawa pahala banyak. Bawa pahala semayang, puasa, haji, zakat. Tapi dulu waktu hidup kat dunia lu dia pernah buat zalim kat orang. Dia pernah mengumpat orang. Dia pernah fitnah orang. Dia pukul orang. Lalu pi depan Allah, main orang yang dia zalim tu. Dia minta hak dia. Ya Allah, tunaikan hak aku atas dia. Lalu Allah ambil semua pahala-pahala dia, Allah bagi dekat dia. Dekat orang ni. Tuan-tuan tahu sampai apa? Sampai habis pahala dia. Habis pahala dia. Dia cerita, dia hidup daripada umur dia 10 tahun, dia balik sampai dia mati umur 70 tahun. Pahala bagi kat seorang ni, habis. Habis. Bila habis, orang ni kata apa? Ya Allah, ada lagi hak aku atas dia. Lepas tu macam mana? Ambil dosa dia pula dosa orang yang dia zalim tu ditopap kat kawan ni. Dah lah pahala habis, tanggung dosa orang pula. Inilah orang muflis di akhirat. Kata Nabi SAW. Tuan-tuan, ini cabaran kita umat akhir zaman. Tak sama macam orang dulu. Orang dulu mengumpat belakang rumah ya tuan-tuan. Dia panggil apa? Gang mesyuarat tingkap. Ali mesyuarat tingkap. Dia ada tanda dah gang mesyuarat tingkap ni. Cara tanda dia bagi salam. Assalamualaikum. Ah ha, tu adalah tu hiburan terkini berita sensasi nak main. Ha, ni. Hai. Lepas dia satu tanda dia apa ni? Dia buat macam ni. Hang tahu dah. Hang tahu dah tu. Hang tahu dah. Apa dia? Apa dia? Satu cerita. Puan. Tapi sembang geng-geng dia apa? sembang geng-geng dia apa belakang ni? Puan tahu tak dulu, sallallahu alaihi wasallam dalam surah Allahumma salli alaihi wasallam surah a uh, Rasul Muhammad tabat syada Abi Lahab wa tab. Ma'ana an wa ma kasab. Dalam surah tu ada kaitan kepada ada selain daripada Abu Lahab yang tunjukkan Nabi SAW celakalah kedua tangan Abu Lahab. Ya celaka kamu wahai Muhammad kan. Allah turun ayat tu tentang dia. Dalam surah tu ulama mufassirin sebut kaitannya juga kepada isteri Abu Lahab. Ummu Jamil nama dia. Ummu Jamil Seorang yang cantik. Cantik. Tapi perangai huduh. Faham tak? Perangai huduh. Orang utara cakap je lah. Mulut laser tak ada insurans. Tak ada insurans takaful je. Kan? Okay. Nah. antara perangai dia sampai ulama muslim letak kecelakaan Allah celakakan dia sama dengan Bilhab. Abu Lahab. Abu Lahab jangan buat perangai lagu tu. Isteri dia, dia akan pergi ke dia panggil macam Uh, organisasi kat tempat kita lah. Dia panggil The Onion Association of Mecca. Maksud dia persatuan-persatuan bawang semekah. <laughs> ha, macam kita The Onion Association of Malaysia. Persatuan bawang se-Malaysia. Dia akan pergi dekat kelompok-kelompok muslimat ni, kumpul-kumpul orang perempuan ni. Dia akan cerita buruk-buruk Nabi SAW. Dia akan cerita, cerita, cerita. Sampai Allah tu cerita dia dekat dalam Quran. Orang yang bawa cerita yang tak betul tentu orang fitnah di akhirat nanti. Allah akan buat main satu cakuk besi yang akan cakuk biji mata dia dan mulut dia daripada Allah belakang. Bukan bukan cerita ringan-ringan azab kepada orang yang suka bawa cerita tentang orang lain. Waktu hidup kat dunia dulu. Cuma masalahnya dulu orang dulu-dulu bercakap kokok dia je. Kokok kampung ni Paling tidak sembang dua tiga orang. Sembang dua tiga orang hantar. Dah apa semua tu bini tu imam tu. Kau Han dia bangkit pukul 5 pagi. Lepas tu dia buat apa? Dia semayang 2 rakaat. Lepas tu dia buat apa pula? Dia baca Quran. Ni hang cerita apa? Tak best langsung cerita. Cuma cerita apa? Tu imam nikah pula dah. hati Ha tu cerita. Semua orang kan? Allah mahu Muhammad. Tapi sembang sama dia, Pak. Sekarang ni tuan-tuan, hanya dengan satu klik. Ya. Eh? Klik tu pun tak bunyi pun handphone kita lah ni ni. ni? Dapat wuyo oh, bestnya cerita ni. Tak, hantar share je tuan-tuan. Satu kali tekan, 200 orang dapat dalam satu grup WhatsApp. Dua kali tekan, salib semat, dapat 400 orang. Sepuluh kali tekan, dapat 10 grup WhatsApp. 2,000 orang dapat maklumat yang entah betul, yang entah salah. Eh, banyak kita nak tanggung tuan-tuan. Ke akhirat nanti. Betul tak ni? Ha. Sungguh tuan-tuan. Sebab tu saya nak pesan, bila kita dapat satu maklumat tentang orang, nombor satu sekali, tentu ingat, kita pun ada aib, aib kita ada. Kita cerita aib orang, kita ni tuan-tuan, kita bukan baik sangat. Orang tengok kita baik, ya. Tahu pasal apa orang tengok kita baik? Tahu pasal apa orang kata kita baik? Pasal Allah tutup aib kita je. Tengok ni? Cuba Allah tunjuk aib kita ni, tuan-tuan. Siapa pun tak wani, siapa pun tak terindut depan kita, tuan-tuan. Kalau dia kalau aib tu dia, dia bertukar dia dia ter, tunjuk dia dengan hitam wajah saya ingat dah tinted 100% dan kita ni gelap. Dia ni. Ha, metalik pun buat tadi. <laughs> kalau aib kita ni terzahir dengan bau busuk, saya ingat busuk kita ni. Busuk. Dan faham. Dan Nabi sebut dalam sebuah riwayat ni satu pat patah perkataan kita cakap bohong malaikat satu mil jauh lari sebab busuknya yang keluar pada mulut kita tu disebabkan satu perkataan bohong yang keluar pada mulut tuan tapi tengok semua orang kata kita kena ada din tu oi ni tu orang baik tu orang kata kita baiklah kita bubuh serban tak kepala tak nak? Kita pakai jubah, kita pakai jubah Melayu, kita kikat, kain pelekat, pergi masjid pula, tapi baik dia tu. Cuba tunjuk semua apa dia buat lu umur 20 tahun. Umur 18 tahun dulu ni. Ha oh, ni. Ha. ha. Zaman baru pindah mai kat KL ni, zaman ni RZ tu tu. RZ tu murah ya. Ini satu ribu. ni. Dia kita menyesal aku jual dulu ni. Ya ni. Ha waktu mai kerja kat kilang dulu ni, ingat tak? Duduk kat tepi tasik mana ke, duduk dating dua-dua orang. Macam dah buat nampak buat gaya. <laughs> tunggu bawa flat ke main <laughs> ada tak zaman public phone tu ni. Dia baru duduk bergayut pusing tali tu ke main. Ah, <laughs> ha, kita duduk buat dulu ni. Tu bangun wayang mana kita tak pi. Tu semua ini sangat sekali dekat akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kullasyai'in ahsaynahu fi imamin mubin Allah sebut dalam Quran tu surah Yasin ayat 12. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma dan kami tulis. ah apa, apa benda yang kamu lakukan terdahulu. Wa athar wa atharhum dan asar peninggalan kamu. Asar tu maksud masuk ulama tu bekas tapak jejak-jejak kaki kamu tu. Semua jadi saksi tu. Tu kat mana pijak-pijak dulu ni semua di saksi tu. Agak-agaknya lantai panggung wayang mana di saksi tu dulu bila? Agak, agak Ingat tak zaman tu? Dulu. Jenny, Jenny. Tak buat kita ya, memanglah tuan-tuan tutup wali. <laughs> Aduh macam tu pamit on. Jangan terabota zaman tu. <laughs> Subhanallah nah. Tuan-tuan tu, ya Allah, malulah. Tapi semua tu akan nampak nanti yang mufsir Aib, aib kita, aib. Lepas tu, bila kita nak cakap tentang aib orang, ingat kita pun ada aib, tuan. Aib kita Allah akan tutup. Allah akan tutup aib kita selagi kita tak buat dua benda. Nombor satu, kita sendiri cerita apa kita buat. Dia panggil <coughs> Al-Mujahirin. Ha. Kalau Mujahidin, orang pergi berjuang, berperang. Kalau al-muhajirin, orang yang berhijrah. Yang ni al-mujahirin. Nabi sebut. Siapa itu orang muhajirin? Mujahirin? Orang mujahirin ni ialah orang yang dia buat satu maksiat sebelah malam dia. Kemudian Allah tutup air dia. Esok dia cerita apa dia buat. Ha, ramai ada orang macam tu. Ramai ada cerita kat media sosial apa dia buat. Orang ni Allah tak tutup air dia dan Allah tak ampun dosa dia. Yang kedua, Allah tutup aib kita sampai bila? Allah tutup aib kita sampai kita cerita aib orang. Bila dia cerita aib orang, Allah akan buka aib dia sampai apa yang dia buat dalam rumah dia pun Allah akan cerita kepada orang. Tidak ada rujuk dalam hadis. Kalau tak salah saya, dia buat Ah Saya lihat seorang man. Man satar al-mu'min. Satar Allah Ta'ala yawmul qiyamah. Siapa yang tutup satu tutup kaiban saudara muslim dia maka Allah akan tutup kaiban nanti dia mau kiamat kaiban dia mau kiamat lagi dahsyat semua benda maksiat kita buat Allah semua orang tengok tapi Allah tutup hari tu kalau kita cerita aib orang Allah akan cerita aib kita jadi elok-elok nombor dua. bila kita dapat satu maklumat tentang orang nak pi cerita ke orang ingat pahala kita bukan banyak mana pun nak bagi kau orang ni Semayang pun malas lagi. Baca Quran pun malas lagi. Buat ibadat pun malas lagi. Tengok. Ya. lama ada saya tak baca Quran. lama ada tak istighfar. lama ada tak kemulil. Yang duk buat ni pun belum tentulah terima lagi. Dah lah sikit. Terima tak terima tak tahu lagi. Lepas tu, nak bagi ke orang nanti. Nak ambil ke orang sikit, nak ambil ke orang sikit, nak ambil ke orang sikit. Ogie ya nak. Salih Allah, Syihim, Muhammad. Tu, setiap kali nak cerita ke orang, nak cerita tentang orang. Nak bercakap tentang orang. Nak keluar nama tu, nama. Bila nak nak, nak bercakap dengan orang, hantau dat dia. Kenai dat dia tu, nama sekian-sekian. Dia ni, ada nama orang. Ingat lu dua benda ni. Aku pun ada da'ain, nak cerita da'ain. Dia buat apa, tak salah. Aku pun ada dosa, ada maksiat. Banyak aku buat ni. Aku pun pahala tak banyak mana lagi nak bagi ke orang lagi. Boleh? Dan Nabi SAW cerita apa? Allah akan menyelamatkan seorang itu daripada neraka. Dia ni akan terhindar daripada neraka. Siapa? Orang yang mempertahankan saudaranya di belakang dia. Maksud macam mana? Pertahan, pertahan orang di depan ni biasalah. Saya duduk kawan dengan Ustaz. Kawan baik. Dia duduk sebelah saya. Lepas tu orang kata, eh Ustaz tu apa mai? Hang dia anus ni. kawan aku ni. Ha, pertahan depan-depan ni biasalah sebab mungkin nak tunjuk baik ke. Nak, faham tak ni? Tapi kalau Ustaz tak ada ni, Ustaz tak tahu pun ada orang main cerita kat saya. Yang ada Ustaz tu apa ni? Aku tak mahu dengar. Dia kawan aku. Kita pertahankan dia, di belakang dia, Ya Allah akan halang kita daripada masuk neraka. Kita akan terhindar daripada api neraka. Pasal apa tuan-tuan? Sebab kita takkan mampu buat benda tu. Melainkan kita sayang kat dia. Jadi tuan-tuan, di antara cara untuk kita menjaga keaiban saudara kita, ialah dengan kita tak mendengar keaiban dia daripada orang lain. So, bila orang nak cakap dengan orang satu, kita apa? aku tak mahu dengar. Weh hantar Ustaz Jafri tu, tahu apa? Hantar tak? Tak mahu tahu. Ni aku nak beritahu kat orang ni, tak nak mau tahu aku suka hang. Sila berambus hang daripada sini. <laughs> Atulah mak kata apa? Kalau kita berjumpa dengan seorang yang dia suka bercakap tentang orang lain, berpaling daripada dia. Yang duduk. Memang ada pesan orang, jenis orang sebenarnya kalau duduk dengan dia mesti cerita pasal orang. Ada. Ada, ada. Ini macam adamnya. Banyak. Okey. <laughs> Kalau jenis orang macam ni, tuan-tuan yang duduk dengan dia. Tahu pasal apa? Memang sedap kita dengar cerita pasal orang. Tapi ingat, kalau dia boleh cerita kat orang, kalau dia boleh cerita kat kita tentang orang, dalam masa yang sama, dia boleh cerita pasal kita kat orang. Faham ni? So, orang macam ni tak boleh buat kawan. Kita kena jauh. InsyaAllah tu lah tuan-tuan sebab sikit pada pincangan kita pada malam ni. Kita sama-sama doakan supaya Allah panjangkan usia kita, kita dapat masuk ke Ramadan. Mudah-mudahan Allah jadi berikan kepada kita kekuatan untuk kita banyak beribadat dalam bulan Ramadhan ini. Dan Allah terima seluruh amalan kita yang kita buat dalam bulan Ramadhan ini. Mudah-mudahan, tuan-tuan sekalian, Allah jadikan kita daripada kalangan hamba dia yang akan dapat Lailatul Qadar dalam bulan Ramadhan ini. Allah terima segala doa-doa kita. Allah ampunkan seluruh dosa-dosa kita. Dan kita keluar daripada Ramadhan kali ini, kita mendapat takwa di sisi Allah SWT. Saya ucap terima kasih kepada semua. Terima kasih beri perhatian. Saya minta ampun, minta maaf, salah dan silap. Kita jumpa lagi Lemasan masa ketiga. Assalamualaikum wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.